Tuan-tuan, saya bertanya guru saya, Syekh Shu'aib Al-Arnaud rahimahullah. Dia ni muhaddis, ulama hadis yang banyak mentahqiq manuskrip lama. Saya tanya dia, saya kata, boleh ke zikir Allah, Allah, Allah ni? Dia kata, sepanjang aku baca kitab yang banyak ni, tahqiq kitab yang tulis tangan ulama ni, dia tulis balik dan ditaip balik. Banyaklah kitab dia ni. Kitab-kitab yang ditaip balik ni, ditahqiq, dicari hadis-hadis. Dia kata, aku tak jumpa mana-mana zikir Nabi yang Nabi ajar dalam hadis yang sahih, melainkan zikir Nabi ni mesti memberikan makna yang jelas. Sama ada Allahu Akbar, Allah Maha Besar, ataupun Subhanallah, Maha Suci Allah, ataupun Alhamdulillah, segala puji bagi Allah, ataupun Subhanallah, Maha Suci Allah, La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, tidak ada Tuhan melainkan Allah, dialah satu-satunya, tidak ada sekutu baginya. So zikir-zikir Nabi ni semua zikir yang memberikan makna yang jelas, ayat yang sempurna. Zikir Allah, Allah, Allah ni, dia bukan ayat yang jelas. Allah, Allah, Allah apa? Sebutlah Allahu Akbar, Allah Maha Besar, Subhanallah wa bihamdih, Maha Suci Allah dan puji baginya, Subhanallahil Azim, Maha Suci Allah yang agung. So saya kadang-kadang saya pening juga. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail hal yastawil ladzina ya'maluna wal ladzina la ya'lamun. Innama yatadzakkaru ulul albab. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi al-azhar wa asbil ahyar wa sallim tasliman katsira. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian, kuliah kita pada kali ini saya akan mulakan dengan ayat 9 surah Az-Zumar. Bismillahirrahmanirrahim. Hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Adakah sama orang yang mengetahui dengan orang yang tak mengetahui? Dengan bahasa lain, adakah sama orang yang berilmu dengan orang yang tak berilmu? Boleh juga kita sebut, adakah sama orang yang berilmu dengan orang yang jahil? Jawabnya tentulah tak sama. Sesiapa yang belajar ilmu dan amalan zikrullah dengan sendiri, apabila kita mendengar sesiapa saja yang mengutarakan pandangan zikir ismuzat Allah, Allah tak ada makna, tak ada faedah, maka dengan sendirinya kita dapat tangkap orang ni, dapat tangkap kesalahan orang tersebut. Apa kesalahan orang tersebut? Orang tersebut tidak pernah belajar ilmu zikir, apatah lagi beramal dengan ilmu zikir. Ilmu zikir yang mengistiadkan ialah ulama tasawuf, golongan sufiyah. Daripada istiad mereka itulah timbul, lahir, tercetuslah at-turuq as-sufiyah, berbagai tarekat yang diajar, diamalkan oleh ulama tasawuf. Sebahagiannya
Telah pun saya terangkan dalam kuliah yang lepas, di mana saya telah terangkan di abad ketiga dan 4 Hijrah sudah ada 10 aliran tarekat. Ke-10 aliran tarekat ini, antara amalan zikirnya ialah zikir Ismuzat Allah, Allah, Allah. Begitulah juga tarekat-tarekat yang diamalkan oleh umat Islam seluruhnya sekarang. Telah juga saya terangkan dalam kuliah yang lepas, seperti tarekat Naqsabandiyah yang dinisbahkan kepada Syekh Ba'uddin Naqsabandi yang meninggal dunia tahun 791 Hijrah. Dalam tarekat Naqsabandi, antara zikir, asas zikir yang penting adalah menyebut Allah, Allah, Allah secara secara khafi dalam hati. Kemudian diikuti Allah, Allah secara jihar dengan bersuara. Begitulah juga tarekat-tarekat lain, termasuklah tarekat Saziliyah yang dinisbahkan kepada Syekh Abu Hasan As-Sazili yang meninggal dunia tahun 656 Hijrah. Yang mana dua-dua tarekat ini terus diminati oleh umat Islam di seluruh dunia, di timur maupun di barat. Tarekat-tarekat yang lain, Satariyah, Ahmadiyah, Rifa'iyah dan sebagainya, termasuklah Tijaniyah, semuanya berzikir dengan menyebut Allah, Allah, Allah. Oleh kerana itu, tentulah kita yang beramal dengan tarekat Naqsabandiyah dan tarekat-tarekat lain merasakan sangat ganjil bila ada orang Islam yang beria-ia benar. Ia benar bahawa zikir Allah, Allah ni tidak ada faedah, tidak disyariatkan dalam Islam. Alasannya, kerana dia tak pernah jumpa. Tak pernah berjumpa dengan ilmu dan amalan ini, bukan tak ada. Dia belum berjumpa. Sebab itulah, pada malam ini, saya akan terangkan secara khusus satu hikmah yang sangat penting. Zikir Ismuzat Allah, Allah, Allah. Bagaimanapun saya ingin mengulang ayat 205 surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri minal qawli bil ghudwi wal asal wa la takum minal ghafilin. Ya Muhammad, hendaklah engkau ingat dan sebut nama Tuhanmu Allah di dalam hatimu. Dalam keadaan hatimu tadarru' kepada Allah, takut kepada Allah tanpa ada suara. Sepanjang siang dan malam. Ya Muhammad, jangan sekali-kali engkau berhati ghaflah. Seorang ahli tafsir, iaitu Syekh Fakhrul Razi, yang meninggal dunia tahun 606 Hijrah, yang bertarekat dengan tarekat Kabrawiyah, yang belajar terus daripada Syekh tarekat Kabrawiyah, iaitu Syekh Najmuddin Al-Kubra, yang meninggal dunia tahun 618 Hijrah. Syekh Fakhruddin Ar-Razi menegaskan, ayat ini diturunkan oleh Allah
ditujukan kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad SAW diwajibkan oleh Allah supaya berzikir. Di dalam hati menyebut Allah, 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 Allah. Tujuannya supaya hati Nabi tidak ghaflah. Hati Nabi hidup. Hati Nabi sedar. Hilang berbagai sifat-sifat yang tidak dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya Syekh Fakhrul Razi menegaskan, walaupun ayat ini asalnya ditujukan kepada Nabi, Nabi wajib berzikir dalam hati Allah, Allah. Umatnya juga diwajibkan oleh Allah untuk berzikir seperti yang Nabi lakukan, yaitu berzikir dalam hati Allah, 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 Allah. Rasulullah SAW dalam kuliah yang lepas telah pun saya sebutkan, bersabda, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillah. Bismillah, dengan nama Allah. Sesiapa yang berserta dengan nama Allah, apa juga makhluk di langit dan di bumi, tidak dapat, tidak mampu memberi mudarat. Sekiranya mau menyerang, mau membinasakan, mau apa saja. Hadis ini tentulah kita faham. Kalau Rasulullah memerintahkan kita supaya kita berzikir Allah, Allah, sampai ke peringkat Bismillah dan Ma'a Ismillah, tentulah Rasulullah memang melakukan zikir Allah, Allah. Rasulullah lah orang yang pertama, manusia pertama berzikir Allah, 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 sampai ke tingkat Bismillah dan Ma'a Ismihi. Daripada hadis ini, dengan sendirinya kita dapat faham bahawa zikir ismuzat Allah, Allah akan menyampaikan seseorang yang berzikir dengan ismuzat Allah, Allah ke tingkat Bismillah, ke tingkat Ma'a Ismillah, dan akhirnya ke tingkat Billah. Mereka yang tidak pernah belajar zikir, zikir yang terdedah, yang mereka pelajari hanya Subhanallah, Alhamdulillah, Allah Akbar, yang lain-lain tidak pernah belajar, memang tak akan tahu rahsia, kebaikan, hikmah, kelebihan zikir ismuzat Allah, Allah. Mereka tak akan tahu. Malahan, sebagaimana yang kita tahu, mereka akan mempersoalkan zikir Allah, Allah ini daripada berbagai aspek. Pertama, mereka kata, zikir Allah, Allah itu bukanlah ayat yang penuh. Dalam bahasa Arabnya, bukan jumlah mufidah. Seorang ulama sufi, Syekh Husain Ad-Dasuri, telah mengarang sebuah kitab. Di dalam kitab yang dikarangnya itu mengandungi dua masalah besar. Pertama, masalah zikir ismuzat Allah, Allah. Kedua, masalah Rabitah. Kitab yang beliau karang, beliau beri title
ar-rahmatul habitah fi zikri ismi dzat war-rabitah. Kalau kita baca buku ni, kita akan dapat jawapan semua persoalan yang ditimbulkan oleh orang-orang yang tak belajar zikir, tentang zikir Allah. Termasuklah persoalan zikir Allah ini bukan ayat yang lengkap, dalam bahasa Arabnya bukan jumlah mufidah. Antara lain, Syekh Husain Dasuri menjawab, sebenarnya zikir Allah itu jumlah mufidah. Sebab asalnya, ya Allah, ya Allahu, ya Allah, ya Allahu, ya Allah, ya Allahu, ya Allah. Bila sebut ya Allahu, ya Allah, maka ayat yang lengkap, jumlah mufidah. Tetapi ya an-nida, ya itu dihazabkan, tidak disebut. Lalu disebut Allah, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Hakikatnya, ya Allahu, ya Allah, ya Allahu, ya Allah. Syekh Husain Ad-Dasuri, dia memberi contoh di dalam Quran. Bila suami Zulaikha memerintahkan Nabi Allah Yusuf, maka suami Zulaikha itu disebut oleh Allah dalam Quran, Yusufu a'rid an hadha. Ya Yusuf. Yusufu asalnya ya Yusufu, tapi yaun nida dibuang. Jadi masalah yang ditimbulkan zikir ismudzat secara mufrad Allah tidak, bukanlah jumlah mufidah, bukan ayat yang lengkap, ini tak benar. Kan kita dapat tahu, orang yang bercakap begitu, dia tak belajar zikir. Keduanya, dia lupa ilmu nahu. Sepatutnya tak timbul. Sepatutnya tak timbul masalah ini. Karena orang yang belajar nahu yang sebenar, dia tahu. Yusufu asalnya ya Yusufu. Allah asalnya ya Allah, ya Allah. Tapi untuk memudahkan, dihazabkan. Allahu, Allah, Allahu, Allah, baris depan. Macam Yusufu, baris depan. Selain daripada itu, orang-orang yang tak belajar zikir, dia tak tahu sistem berzikir. Orang-orang yang tak belajar zikir ni tak tahu sistem berzikir. Kaedah berzikir tak tahu. Yang mereka tahu zikir saja. Macam kita memang ahli zikir, kita tahu. Zikir itu ada pasangannya, yaitu zikir dan tafakkur. Zikir dan tafakkur. Berdasarkan kepada firman Allah Subhanahu wa taala, ayat 191 surah Al-Imran. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Ulul albab itu ialah mereka yang sentiasa berzikrullah dalam apa juga keadaan mereka berdiri ke duduk, berbaring, berjaga maupun tidur. Sambil mereka itu berzikir, mereka sambil bertafakur kepada Allah.
Mereka tafakur terhadap ayat-ayat Allah yang ada di langit dan di bumi. Siapa yang belajar zikir memang tahu zikir gandingannya tafakur. Yang selalu juga tafakur ini dikenali dengan istilah muraqabah. Zikir dan muraqabah, zikir dan tafakur. Kalau ahli zikir, tentu mereka ni tahu ayat ini. Zikir masih ada tafakur. Dan ada natijanya, tazakkur. Zikir, tafakur, tazakkur. Orang yang tak tahu zikir, zikir saja. Sebab itulah timbul masalah. Allah ini bukan jumlah mufidah. Bukan ayat yang lengkap. Tak ada makna. Allah saja. Kita tahu mana kelemahannya. Kelemahannya tak belajar zikir. Kalau belajar zikir, macam kita ni bodoh-bodoh belajar zikir. Kita tahu. Padahal zikir dan muraqabah atau zikir dan tafakur ni sudah dijelaskan sejelas-jelasnya oleh seorang ahli tarekat, seorang ulama tasawuf yang meninggal dunia tahun 243 Hijrah, iaitu Syekh Abu Kharis Al-Mukhasibi dalam kitabnya Ar-Ri'ayah li Huquqillah. Berarti orang yang tak belajar zikir tak baca buku ni. Bila tak baca buku ni, maka dia hanya tahu zikir Allah ini saja. Zikir saja tahu, tapi tafakur atau muraqabah tak tahu. Bila kita sebut Allah disertai dengan tafakur atau muraqabah, dengan sendirinya menjadi ayat yang lengkap. Antara muraqabah atau tafakur ketika menyebut Allah ialah wujudnya Allah. Pertama, wujudnya Allah. Kedua, mana-mana sifat uluhiyah Allah, keagungan Allah atau jalalullah. Dan ketiganya, tafakurkan, muraqabahkan mana-mana sifat rububiyah Allah. Jadi bila sebut Allah, dengan sendirinya ingat wujudnya Allah, ingat uluhiyah Allah, dan ingat rububiyah Allah. Inilah yang diajar oleh ulama tasawuf ketika mereka mengajar zikir. Berdasarkan kepada apa yang Allah sebut dalam Quran ayat 56 surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khaufan wa tam'a. Wad'uhu khaufan wa tam'a. Kita dengar, wad'uhu khaufan wa tam'a. Macam mana dalam bentuk amal? Wad'uhu khaufan wa tam'a. Allah, Allah, Allah. Muraqabah wujudnya, jalal dan jamalnya, uluhiyah dan rububiyahnya. Sehingga hati itu jadi khaufan wa tam'ah. Orang yang tak belajar zikir tak tahu ini. Yang dia tahu sebut Allah ni saja. Saya dulu sebelum belajar zikir pun sama. Tapi bukan masalah Allah, masalah la ilaha illallah. Orang yang belajar zikir, la ilaha illallah, kata ada maqam-maqamnya. Saya kata, mana ada maqam la ilaha illallah?
Rupanya bila dah belajar tarekat Naqsabandi, memang ada. Dulu saya tak percaya kerana saya belum belajar. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Jadi bila kita sebut Allah, Allah dari sudut nahwu sudah menjadi jumlah mufidah. Makna jumlah mufidah ialah ayat yang lengkap. Kerana dihazabkan ya'un nida. Asalnya ya Allahu ya Allah ya Allahu ya Allah. Dibuangkan ya, jadi Allahu Allah Allahu Allah. Sebutan yang diajar oleh guru kita ada dua cara. Kalau wakaf Allah Allah Allah. Kalau wasal Allahu Allah Allahu Allah. Orang tak belajar zikir dia tak tahu. Yang menimbulkan persoalan zikir Allah Allah ni tak ada faedah, orang yang tak belajar zikir. Cuba tuan-tuan fikir. Tuan-tuan tak belajar ilmu perubatan. Tiba-tiba tuan-tuan macam jadi juara dalam bidang perubatan. Contohnya, contohnya dalam masalah penyakit COVID. Bukan main lagi tuan-tuan cakap tentang COVID ni. Doktor kalah. Ini samalah. Siapa yang menyebutkan zikir Allah Allah ni tidak ada faedah, ini macam orang yang tak tahu ilmu perubatan, dia cakap lebih-lebih tentang COVID. Sehingga pakar-pakar perubatan kalah. Ini sama. Dia bercakap, ya benar. Zikir Allah Allah tak ada faedah. Orang yang berzikir Allah Allah, guru-guru zikir, serodonya kalah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, marilah kita lihat hikmah zikir Allah Allah ni secara khusus. Kenapa saya ajak puan-puan dan tuan-tuan dan puan-puan untuk melihat hikmah zikir Allah Allah secara khusus? Karena zikir Allah Allah ini sangat penting sebab zikir Allah Allah lah yang akan menyempurnakan agama kita, tauhid kita, iman kita. Kita boleh lihat asas agama Islam 3. Iman rukunnya 6, Islam rukunnya 5. Dan asas yang ketiga, ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Orang yang tak belajar zikir, dia tak tahu macam mana nak sampai tingkat ihsan. Orang yang tak belajar zikir, dia tak akan tahu macam mana nak sampai ke tingkat ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Tak tahu. Pengalaman saya, sebelum saya belajar zikir, memang saya abaikan tentang ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Tapi apabila saya belajar zikir, rupa-rupanya zikir yang saya pelajari, iaitu zikir dalam tarekat Naqsabandiyah Khalidiyah, zikir inilah yang menyampaikan saya ke tingkat ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Jadi kita lihat realitinya. Macam mana zikir Allah Allah ni boleh menyampaikan kita ke tingkat ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Menurut seorang ahli hadis,
iaitu Ibn Rajab Hambali, yang meninggal dunia tahun 795 Hijrah kalau tak salah saya. Tuan-tuan boleh tengoklah tarikh wafatnya 795 Hijrah. Dalam kitabnya Jami'ul Ulum wal Hikam, beliau membagikan hadis anta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka ini dengan kepada dua bahagian atau dua tahap. Tahap yang pertama ialah anta'budallaha ka'annaka tarahu. Tahap yang kedua, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kata Ibn Rajab Hambali, bila seseorang itu sampai ke tingkat atau tahap yang pertama, anta'budallaha ka'annaka tarahu, ketika itulah Allah Subhanahu wa taala tingkatkan ilmu orang tersebut daripada ilmu kepada ilmu yakin atau daripada ilmu kepada ma'rifatullah. Maka ketika itu orang tersebut bertukarlah daripada alim kepada arif. Tetapi oleh kerana orang tersebut sedang difanakkan oleh Allah, seorang yang difanakkan oleh Allah, ketika itulah orang tersebut akan merasa seolah-olah memandang Allah. Kerana yang dipandang bukan Allah, yang dipandang ialah ayat wujudnya Allah. Tanda-tanda kewujudan Allah, kebesaran Allah, kesempurnaan Allah. Seperti yang Allah sebut dalam ayat 190 surah Al-Imran. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal arwah ikhtilafil laili wan nahar la ayatil liulil albab. Sesungguhnya di dalam kejadian-kejadian yang terletak di langit dan kejadian-kejadian terletak di bumi dan dalam peredaran masa malam dan siang, terdapat berbagai ayat-ayat Allah, tanda-tanda kewujudan Allah, keagungan dan kesempurnaan Allah yang dapat disaksikan oleh pandangan mata hati atau basirah ulul albab. Ketika itulah ulul albab difanakkan oleh Allah seolah-olah melihat Allah. Kenapa ulul albab dapat kurniaan daripada Allah sehingga mampu melihat, menggunakan mata hatinya untuk melihat ayat-ayat Allah yang tersirat dalam semua kejadian? Jawapannya ialah kerana mereka sentiasa berzikir Allah, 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 Allah sambil tafakur terhadap ayat-ayat Allah. Zikir dan tafakur. Seperti yang disebut ayat yang keduanya tadi. Alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh hingga akhir. Cukup jelas. Jadi ketika di tahap pertama anta'budallaha ka'annaka tarahu, ketika itulah ulul albab itu difanakkan oleh Allah seolah-olah melihat Allah, kerana yang dilihat ialah ayat-ayat Allah. Ini ahli zikir tak tahu. Ini ini hanya ahli zikir saja yang tahu. Orang yang tak boleh zikir lagi tak tahu. Orang anti zikir lagi yang jauh tak tahu. Semua ini sudah saya lalui zaman dulu. Saya belajar zikir ini sudah hampir 50 tahun. Pada tahun 60-an, 70-an, saya belum belajar zikir. Memang saya tak tahu ini semua. Tapi bila saya belajar zikir dalam tarekat Ahmadiyah dan Naqsabandiyah, maka barulah saya dapat rahsia. Dapat tahu bagaimana hebatnya hikmah kebaikan zikir ismuzat Allah, Allah, Allah. Karena kita nampak yang pertama menyampaikan seseorang itu ke derajat ihsan, difanakkan oleh Allah
ditingkatkan ilmunya oleh Allah daripada ilmu kepada ma'rifatullah, daripada ilmu di akal kepada ilmu dalam hati, ilmu yakin atau ma'rifatullah atau ilmu hakikat. Rasulullah bersabda, al-ilmu ilmani, ilmun sabitun fil qalbi, fadzaka ilmun nafi, wa ilmun fil lisan, fadzaka hujjatullah ala ibadi. Ilmu itu dua. Ilmu tentang Islam ni, terutama ilmu tentang mengenal Allah, ada dua. Pertama, ilmu yang tetap dalam hati, itulah ilmu nafi. Dan inilah yang dinamakan makrifah. Ini juga ilmu yang dinamakan ilmu yakin dalam surah At-Takasur. Satu lagi kata Rasulullah, ilmu pada lidah, iaitu ilmu pada akal. Jadi bila sampai ke tingkat ihsan, tahap yang pertama, orang tersebut difanakan oleh Allah. Ketika fana itulah orang tersebut seolah-olah memandang Allah, dicontohkan oleh Allah golongan ulul albab, nampak ayat-ayat Allah yang tersirat dalam semua kejadian di langit dan di bumi. Lepas daripada itu, Rasulullah kata, fa in lam takun tarau fa innahu yaraka. Ini tahap yang kedua. Bila fana itu berakhir, maka orang tersebut ditingkatkan oleh Allah ke tingkat billah. Ketika difanakan tadi, fana fillah. Bila dikeluarkan daripada fana, Allah letakkan orang tersebut baqa billah. Untuk sampai ke tingkat bismillah, mesti berzikir Allah, Allah. Bila sampai billah, bila sampai bismillah, barulah boleh sampai kepada billah. Orang yang tak belajar zikir pun tak tahu apa itu makna bismillah. Yang mereka tahu, bismillah itu dengan nama Allah, billah itu dengan Allah. Tapi kita ahli zikir bukan macam itu. Ahli zikir tahu bismillah, apa hakikat bismillah, apa realiti bismillah, dan apa realiti billah. Tak belajar zikir tak tahu. Yang mereka tahu apa? Bismillah ni saya tahulah dengan nama Allah, bukan susah. Billah dengan Allah, lagi senang. Tapi kalau macam itu, budak-budak pun boleh kita ajar. Budak-budak tadi kahwin tahu apa makna bismillah? Ustaz, dengan nama Allah. Apa makna billah? Ustaz, dengan Allah. Kan susah ya. Tapi nak memahami, menghayati, nak sampai ke tingkat bismillah, nak sampai ke tingkat billah, kalau tidak berzikir dengan ismu zat Allah, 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 sampai mati. Sampai mati seorang itu, dia tak akan tahu, dia tak akan sampai kepada tingkat bismillah, apatah lagi billah. Jadi ulul albab sudah disampaikan oleh Allah ke tingkat bismillah. Dipanakkan oleh Allah. Ditingkatkan ilmunya daripada ilmu kepada ilmu yakin atau ma'rifatullah. Daripada berpindahlah ilmu daripada akal ke dalam hati. Kemudian apabila ditingkatkan ke tingkat kedua, iaitu billah, fa in lam takun tarau fa innahu yaraka. Billah. Yang maknanya dari secara literal, billah ialah dengan Allah. Setelah dengan nama Allah, barulah billah. Selalu kita sebut la haula wala quwwata illa billah. Kita boleh sebut apa makna billah? Dengan Allah. Kalau kita nak tahu konsep billah ni, kita boleh fahami menerusi sebuah hadis kudusi. Hadis kudusi yang menyentuh tentang wali Allah. Sebuah hadis kudusi yang panjang.
yang dimulakan oleh Allah dengan firman-Nya, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Siapa yang menyakiti, memusuhi seorang waliku, maka aku istiarkan perang terhadapnya. Maknanya Allah sangat marah terhadap sesiapa yang membenci wali Allah. Dalam hadis yang panjang itu menceritakan tentang perjalanan wali Allah ni, Allah sebutkan akhir hadis ini, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bil nawafil hatta uhibbahu. Hambaku yang telah melakukan yang difardukan itu, yang aku sangat suka, sentiasa menghampirkan diri kepada aku dengan melakukan perkara-perkara yang disunatkan hingga aku kasih. Fa idza ahbabtuhu, apabila aku telah kasih kepada hambaku ini, kuntu sami'ahu alladhi yasma'u bihi, kuntu basarahu alladhi yubsiru bihi, kuntu yadahu allati yubsitu biha, wa rijlahu allati yamshi biha. Fa idza sa'alani la u'tiyannahu, fa idza ista'adzani la u'idhannahu. Apabila aku telah kasih kepada hambaku ini, maknanya wali Allah itu bila dikasih oleh Allah, apa akan berlaku? Apabila aku telah kasih kepada hambaku ini, maka aku jadi pendengarannya yang digunakan untuk mendengar. Aku jadi matanya penglihatannya yang digunakan untuk melihat. Aku jadi tangannya yang digunakan untuk berkuasa. Aku jadi kakinya yang digunakan untuk berjalan. Hamba-Ku seperti ini bila meminta, aku akan kurniakan. Bila minta perlindungan, aku mesti lindungi. Saya nak terangkan apa makna. Apa makna aku jadi pendengarannya yang digunakan untuk mendengar. Aku jadi matanya yang digunakan untuk melihat. Aku jadi tangannya, aku jadi kakinya. Maknanya Allah fanakan wali ini. Apa yang difanakan? Yang difanakan ialah 7 sifat ma'ani. Qadrat, iradat, ilmu, khayal, sama, basar, kalam. Ini bukan pandangan saya. Ini ulama tasawuf menerangkan begitu. Wali Allah itu bila sudah buat yang diwajibkan, banyakkan yang disunahkan, berzikir terus menerus, akhirnya mereka difanakkan oleh Allah. Hilang. Daya kekuatannya hilang, pendengarannya hilang, penglihatannya hilang, wujudnya diri hilang, semua hilang. Apa makna hilang? Dia rasa semuanya itu dengan Allah. Dia merasa melihat dengan basar Allah, mendengar dengan sama Allah. Daya kekuatannya dengan qadrat iradah Allah kehendaknya, ilmunya, semua sekali. Inilah yang dimaksudkan billah, dengan Allah. Ya. Dia melihat bukan, dia rasa bukan dia melihat. Dia boleh melihat itu dengan penglihatan Allah. Dia mendengar dengan pendengaran Allah. Dia kekuatan dia dengan qadrat Allah. Kehendak dia dengan iradah Allah. Sehingga jadi terbalik. Ya. Bukan dirinya hendak, tapi dikehendaki Allah. Allah jadi murid, dirinya itu jadi murad yang dikehendaki. Jadi untuk sampai ke peringkat billah pun
mesti melalui zikir ismuzat Allah Allah. Kalau kita mau keterangan dalam Quran, Nabi Allah Musa pernah difanakan. Sama saja. Dalam ayat 143 surah Al-A'raf, yang panjang lebar ya, saya ingin bacakan akhir ayat itu. Ayat ini menceritakan Nabi Musa sesudah habis menjalani masa uzlah khalwat di Bukit Tursina 40 hari 40 malam. Allah bercakap dengan Nabi Musa, ketika itulah Nabi Musa ingin melihat Allah. Tapi berakhir dengan apa yang Allah ceritakan dalam hujung ayat itu. Ayat 143 surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Ayat ini menceritakan Nabi Musa fana. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali, maka apabila Tuhannya Allah menzahirkan, menampakkan ayat wujudnya zat yang maha suci. Karena Nabi Musa ingin melihat Allah. Apa yang Allah bagi hanya Allah zahirkan, Allah nampakkan tanda kewujudan zatnya. Seperti tadi ulul albab ya. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatil li ulil albab. Jadi Nabi Musa hanya dikurniakan oleh Allah nampak tanda kewujudan zat Allah yang maha suci menerusi Bukit Tursina. Ketika itulah ya Allah fanakan Nabi Musa. Ya. Bila difanakan, hilang penglihatan, dia tak nampak lagi Bukit Tursina. Penglihatan matanya dah tak nampak lagi. Pendengarannya, daya kekuatannya, wujud diri, semua hilang. Itu disebut dalam ayat itu, wa kharra Musa sa'iqa, maka Nabi Musa jatuh tersungkur pingsan. Itu terjemahan yang kita temui dalam Quran, terjemahan dalam bahasa kita. Tapi menurut orang-orang sufi, wa kharra Musa sa'iqa, maka Nabi Musa jatuh fana. Falamma afaqa, maka apabila Nabi Musa sudah pulih dari pingsannya, dari panaknya, qala, dia segera berkata. Ini menandakan Nabi Musa bukan pingsan, tapi fana. Sebab apabila dia sedar, dia segera berkata, subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Kalau seorang yang pingsan, bila dia sedar, dia bingung. Tapi orang fana tidak begitu. Karena orang fana akalnya tak hilang. Ingatannya lagi kuat, fikirannya lagi kuat. Makin jelas. Ya? Sebab itu, Nabi Musa difanakan. Wa kharra Musa sa'iqa, maka Nabi Musa jatuh tersungkur fana. Ketika itulah Nabi Musa nampak ayat-ayat Allah seperti gulungan ulul albab. Ya. Bila dah pulih daripada fana, maka Nabi Musa diletakkan oleh Allah dalam baqa' billah. Itulah yang membolehkan dia menyebut subhanaka, maha suci engkau ya Allah, tubtu ilaika, aku serah diri dari batin aku menjadi hamba-Mu, sebaik-baik hamba-Mu, wa ana awwalul mu'minin, aku rasa inilah titik permulaan aku mukmin yang sebenar, sampai pada hakikat iman sebenar. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, apa yang saya terangkan tadi, untuk kita sampai ke tingkat ihsan melalui dua tahap. Tahap pertama, anta budallah ka'annaka tarahu, iaitu fana.
Tahap kedua, baqa' billah fa in lam takun tarau fa innahu yaraka. Mestilah kita beramal dengan zikir ismu zat Allah, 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 Allah. Tapi kita perlu keterangan. Kalau saya cakap gini saja, masih ada lagi banyak persoalan. Betul ke zikir Allah, Allah? Jadi, perlu saya terangkan. Sebagaimana yang sebagian tuan-tuan sudah alami. Dalam Naqsabandi, bila seseorang itu bersuluk, ya, selama 10 hari, ke 20 hari, 30 hari, ke 40 hari, sentiasa berzikir Allah, Allah, Allah. Tak ada suara dalam hati, diam. Allah, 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 Allah. Sambil tafakur wujudnya Allah. Apa yang berlaku peringkat pertama? Kita akan sampai ke tingkat apa? Latifah kulli jasad. Lepas tu meningkat kepada hukuk qalbi. Seluruh jasad kita, zahir batin kita, tenggelam dalam kalimah Allah. Ingatan kita hanya Allah saja. Hukuk qalbi. Jadi ketika itu, betul-betul kita bismillah. Ketika itulah kita berada di tingkat bismillah. Jadi orang yang tak zikir Allah, Allah boleh tak sampai tingkat bismillah? Tak boleh. Sebab kita yang berzikir berhari-hari Allah, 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 Allah. Kita pun masih jauh dengan nama Allah. Kita rasa jauh, masih kosong lagi. Jadi bila kita zikir berhari-hari Allah, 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 penuh, tertulis, terpahat kalimah Allah di seluruh ruang jasmani, ruang rohani kita. Malahan kita akan rasa seluruh alam ni semua penuh dengan kalimah Allah, menyebut Allah, Allah, Allah. Baru itu tingkat bismillah. Kalau seorang mukmin, seorang Islam, dia sudah mempertikaikan sebut Allah, Allah ni tak ada faedah, tentulah orang ni terjauh, dijauhkan oleh Allah daripada zikir Allah, Allah. Sebab awal-awal lagi dia kata tak ada faedah, zikir Allah, Allah tak ada faedah. Tentulah Allah kata, tentulah Allah, kau kata tak ada faedah, tak apalah, aku tak bagi kau. Macam tuan-tuan berzikir Allah, Allah kerana tuan-tuan mahu. Orang yang mempertikaikan zikir Allah, Allah tak ada faedah, memang tak mahu. Jauh daripada rahmat Allah. Rahmat apa? Rahmat zikir Allah, Allah. Kita doakan mereka ini, mudah-mudahan mereka mahu zikir Allah, Allah. Mungkin satu masa besok mereka ini akan jadi juara. Juara apa? Zikir Allah, Allah. Sekarang juara penentang zikir Allah, Allah. Satu masa mereka ini akan juara, jadi juara, jadi pemimpin, mengajak orang ramai zikir Allah, Allah. Saya dah sebut banyak kali, ketika kita nak mati, roh kita nak berpisah, apa yang kita nak ingat? Allah. Kita nak ingat Allah. Subhanallah, dah tak ingat dah. Subhanallah, subhana tu dah tak teringat lagi. Ya, ingat Allah saja. Kita kan ada pengalaman macam mana orang-orang yang dah meninggal, dia sebut Allah, Allah, Allah sampai meninggal. Sebab itu, Syekh Abu Qasim Junaid, Syekh Abu Qasim Al-Junaidi, Al-Baghdadi, dia ajar orang ramai, bila menghadapi orang yang nazak nak meninggal, jangan ajar la ilaha illallah, ajarlah Allah, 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 Allah. Pasal apa? Tentulah munasabah. Masa itu dah nyawa dah nak
nak keluar daripada tubuh. Nak ajar la ilaha illallah kan panjang. Kan beban tu. Tapi bila Allah terus. Ibnu Athaillah kata, irhal minal akwan ilal mukawwin. Tinggalkan seluruh makhluk terus kepada Allah. Allah. La ilaha illallah tu panjang. Ya. Walaupun Nabi kata afdalu zikri la ilaha illallah, itu betul. Itu di lidah. Karena Nabi menyebutkan dalam hadis yang lain, afdalu ma qultuhu wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Seafdal-afdal yang aku sebut di lidah dan nabi-nabi sebelum aku sebut di lidah la ilaha illallah. Ada pun zikir dalam hati ialah Allah. Tapi boleh kedua-duanya boleh. La ilallah boleh juga disebut dalam hati. Allah juga boleh disebut di lidah. Orang yang belajar zikir tak ada masalah. Yang ada masalah orang tak belajar zikir. Tapi itulah masalah yang besar, dia tak belajar zikir, dia pula jadi juara. Juara pasal apa? Dia kata zikir Allah tak ada faedah. Lah. Kan pelik ya? Dia tak pernah belajar zikir. Yang dia belajar apa? Subhanallah, alhamdulillah, Allah akbar. Maknanya jelas. Yang dia belajar itu je. Yang lain dia tak belajar. Zikir dan muraqabah pun tak belajar. Zikir muraqabah, zikir tafakur dan tazakur pun tak belajar. Tiba-tiba dia jadi juara. Ini mudah-mudahan kita dapat memahami seterusnya. Ya. Jadi bila kita sebut Allah berhari-hari, kalimat Allah itu akan memenuhi seluruh ruang jasmani dan rohani kita. Ini orang tak pernah zikir mana tahu? Boleh ke? Kita dah lalui, kita tahulah. Ya. Lautan itu bukan air saja. Ya, orang zikir Allah nanti Allah tenggelamkan dalam lautan ismullah. Ya. Tenggelam dalam lautan air, kita mati. Tenggelam dalam lautan ismullah, kita hidup. Hati kita hidup. Pandangan kita jauh. Kita hampir kepada Allah. Ini orang tak belajar zikir mana tahu. Tak belajar zikir. Yang dia belajar apa? Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Dulu masa tadika pun itu, sampai ketua pun itu. Tadika. Kita tengok tadika. Apa yang diajar ustazah? Subhanallah, Allah, alhamdulillah, Allah akbar. Subhanallah, alhamdulillah, Allah akbar. Daripada tadika sampai umur 80. Itu saja. Kita alhamdulillah tuan-tuan. Kita dah belajar macam-macam zikir. Ya. Macam-macam muraqabah. Kita dah bersolok 10 hari di sini, Allah. InsyaAllah tuan-tuan yang berzikir 10 hari ditenggelamkan oleh Allah dalam apa? Lautan nama Allah. Amin. Tentu kita berbeza daripada orang yang tak pernah menyebut Allah seperti kita. Tentu berbeza, jauh lagi beza orang yang anti. Anti zikir Allah. Kempen pula zikir Allah ni tak ada dalam Islam, tak disyariatkan. Rasulullah tak buat. Kalau Rasulullah tak buat, takkan Rasulullah bersabda, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Bila Rasulullah bersabda macam ni, dia buat. Dia dah sampai bismillah, dia dah sampai billah. Lagipun tadi diperintah dalam Quran. Ya. Jadi Rasulullah lah juara, Rasulullah lah ya guru kita.
dalam zikir Allah, Allah, Allah. Mereka yang mengatakan zikir Allah, Allah ni tak dijumpai dalam Quran, tak dijumpai dalam hadis. Ini bukan hadis ke? Bismillahirrahmanirrahim, la yadurru ma asmi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwa alim. Yang Rasulullah sabda, antara 3 perkara yang aku sangat suka dalam dunia ini ialah qurratu aini fi solah. Sejuk mata hatiku dalam solat itu apa? Rasulullah dalam solat itu ingat Allah saja. Tenggelam dalam mengingati Allah saja. Ketika itulah Rasulullah berasa sangat apa? Sangat bahagia. Puncak kebahagiaan Rasulullah. Ingat Allah dalam sembahyang. Apa yang Rasulullah ingat? Allah. Nama Allah itu. Sebab itu dalam Quran disebut dalam ayat 28 surah Ar-Ra'd, ya. Akhir ayat 27 disambung ayat 28 surah Ar-Ra'd. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yahdi ilaihi man anab alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Allah sentiasa memberi hidayat kepada orang-orang yang melakukan inabah kepadanya. Inabah ini makna taubat yang sempurna, zahir dan batin. Dia lebih tinggi daripada taubat. Inabah ini ialah taubat yang tingkat yang lebih tinggi. Inabah. Taubat yang benar-benar diterima oleh Allah, bersih dan batin. Allah sentiasa memberi hidayat kepada sesiapa yang melakukan inabah kepadanya. Mereka itu ialah orang yang beriman, beramal soleh. Hati mereka mutmainnah dengan zikrullah. Wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Hati mereka mutmainnah dengan zikrullah. Allah, Allah, Allah. Ayat ni kan jelas. Zikir Allah, Allah itu menjadikan hati mutmainnah. Tak ada faedah pula. Siapa yang mengatakan zikir Allah, Allah itu tak ada faedah, tak percayalah dengan ayat ni. Allah kata, kalau kamu zikir Allah, Allah, hati kamu jadi mutmainnah. Orang ni kata, zikir Allah, Allah tak ada faedah. Lawan Allah tak? Lawan Allah. Cuba kita sebut lagi sekali. Wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Hati mereka mutmainnah dengan zikrullah. Ingatlah, ketahuilah, hanya dengan zikrullah hati akan jadi mutmainnah. Tiba-tiba kita muncul, tuan-tuan, zikir Allah, Allah ni tak ada faedah. Lawan Allah tak? Lawan Allah. Allah kata zikir Allah itu menjadikan hati kita mutmainnah. Ditegaskan lagi, ketahuilah, ingatlah. Zikir Allah itu, zikrullah itu menjadikan hati mutmainnah. Kan direct itu. Cukup jelas. Sesudah kita beriman, beramal saleh, hati kita ni mutmainnah dengan zikrullah. Apa lagi akan dapat? Ayat 27 hingga 30 suratul Fajri. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Wahai hati, wahai jiwa yang mutmainnah dengan zikrullah tadi. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kembalilah kamu. Kenal Allah, musyahadah terhadap Allah. Dalam keadaan redha dan diredai oleh Allah. Fadkhuli fi ibadi. Masuklah dalam kumpulan para hambaku. Fadkhuli jannati. Masuklah dalam surgaku.
Di dunia musyahadah terhadap Allah, di akhirat dapat melihat Allah dengan mata kepala. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, mari kita pahami lagi, lihat lagi sekali, ya, bagaimana zikir Allah itu menyampaikan kita kepada tingkat Bismillah. Tingkat Bismillah inilah yang saya sebutkan tadi, peringkat anta budallah ka'annaka tarahu, iaitu peringkat fana. Sebab itu bila sebut fana dalam kitab tasawuf, bila sebut fana fillah. Pasal apa? Bila sebut fana fillah. Kerana orang fana, orang yang difanakan itu mesti dia zikir, hatinya ingat Allah semata-mata. Dinamakan zikir ghaibah. Mereka ni bukan tahu zikir ghaibah, ya. Zikir itu ada empat peringkat. Mereka ni bukan tahu ada 4 zikir, ada 4 peringkat zikir ni. Mereka tak tahu pasal tak belajar zikir. Tapi itulah mereka nak jadi juara. Itu jadi masalah. Sudah tak belajar, tak tahu, dia nak jadi juara. Kita memang selalu pelajari. Zikir itu ada 4 peringkat. Pertama, zikir ghaflah. Orang berzikir, dah belajar zikir, dah beramal zikir, tapi masih lalai. Apatah lagi tak belajar zikir. Hati mereka apa? Ghaflah. Yang kedua, zikir yaqadah. Yang ketiga, zikir hudur. Yang keempat, zikir ghaibah. Zikir ghaibah inilah gaib segala yang lain daripada Allah. Itulah fana. Jadi nak sampai tingkat zikir ghaibah ni, apa nak sebut? Subhanallah, alhamdulillah, Allah akbar, subhanallah, alhamdulillah, Allah akbar. Boleh sampai? Itu bukan caranya. Caranya Allahu Allah. Sebut Allah, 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 Allah. Dimulai dengan zikir, apa tadi? Peringkat zikir ghaflah. Bila ditingkatkan tingkat kedua, zikir yaqadah, hati kita dibangunkan oleh Allah, diubah daripada ghaflah kepada sedar. Tingkatkan lagi kepada zikir hudur. Ingatan kita, hati kita sudah tertumpu pada nama Allah saja. Jadi kalau tak zikir Allah, macam mana boleh hudur ma Allah? Tak boleh. Akhir sekali bila sampai ke tingkat akhir, zikir ghaibah. Zikir ketika itu yang lain daripada Allah hilang. Yang diingat hanya Allah, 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 Allah. Jadi kalau kita tak zikir dengan Allah, Allah, boleh tak kita melalui 4 tahap zikir ni? Tentunya jawapannya tentu tak boleh. Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, Allah akbar. Tak ada pemimpin pula, tak ada guru pula. Dia buat sendiri-sendiri je. Kita zikir Allah, Allah ni ada guru, ada syekh, mursyid yang memimpin. Pimpinan syekh inilah yang memandu kita tingkat demi tingkat. Daripada zikir ghaflah kepada zikir yaqadah, dari yaqadah zikir hudur, daripada zikir hudur kepada zikir ghaibah. Zikir ghaibah inilah fana. Zikir ghaibah inilah anta budallah ka'annaka tarahu. Kan jelas tuan-tuan. Hanya dengan zikir Allah, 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 ya, kita akan melalui 4 tingkat zikir. Dimulai zikir ghaflah, naik kepada zikir apa itu yaqadah, naik kepada zikir hudur dan zikir ghaibah. Ketika itulah kita difanakkan oleh Allah, ketika itulah kita disampaikan oleh Allah ke tingkat ihsan, anta budallah ka'annaka tarahu. Dan
siapa yang belajar Naqsabandi sudah bersolok, dia akan melalui ini. InsyaAllah Allah akan sampaikan ke tingkat zikir ghaflah. Zikir apa? Ghaflah. Zikir apa? Zikir ghaibah. Minta zikir ghaibah. Yang lain daripada Allah ghaib. Apa nak lah? Zikirnya apa? Allah, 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 Allah. Sesudah zikir ghaibah, keluar daripada zikir ghaibah itu, dia akan diletakkan Allah ke tingkat billah. Sesudah fana fillah, baru diletakkan baqa' billah. Orang duduk dalam baqa' billah inilah, orang tersebut digelarkan insanul kamil, manusia yang sempurna ilmunya, imannya, juga amalannya, kehambaannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini semua dapat kita capai apabila kita berzikir dengan zikir Allah, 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 Allah. Jadi dapat kita ringkaskan zikir Allah, Allah, Allah yang diamalkan oleh seorang mukmin, dibimbing oleh seorang si mursyid, maka orang mukmin tersebut secara pelan-pelan dengan rahmat Allah, Allah akan pindahkan zikir Allah, Allah tadi daripada satu tahap ke satu tahap, daripada tahap ghaflah kepada tahap yaqadah, kepada tahap hudur, kepada tahap ghaibah, sampailah kepada fana. Bila keluar fana, Allah letakkan di tingkat billah. Jadi konsep bismillah itu ialah seseorang itu disampaikan oleh Allah, ditenggelamkan oleh Allah dalam lautan nama Allah. Bahasa yang selalu digunakan oleh orang sufi ialah lautan. Lautan ismullah. Bila menyeberang lautan ismullah, Allah sampaikan kepada billah. Sebab itulah tarekat itu ialah zikir dalam tarekat, ya. Zikir dalam mana-mana tarekat, peranannya sangat penting. Seperti yang disebut oleh ramai orang sufi, antaranya yang sangat menarik perhatian kita ialah kata-kata Syekh Najmuddin Al-Kubra. Najmuddin Al-Kubra ni dia meninggal dunia 618 Hijrah. 618 Hijrah. Apa kata Syekh Najmuddin Kubra? Najmuddin Kubra ni tarekatnya dikenali tarekat Kabrawiyah. Murid dia yang terkenal siapa dia? Tadilah seorang ahli tafsir, Syekh Fakhruddin Ar-Razi, yang meninggal dunia tahun 606 Hijrah. 606 Hijrah. Gurunya meninggal dunia 618 Hijrah. Apa kata Syekh Najmuddin Al-Kubra? Asy-syari'atu kas-safinati wa tariqatu kal bahri wal haqiqatu kad-durri. Faman arada ad-durra raqiba as-safinata fasar'a fil bahri liyasila ad-durra. Ini kata apa? Kata Syekh Najmuddin Al-Kubra. Tarikatnya dinamakan Kabrawiyah. Zikirnya juga Allah, Allah, Allah. Dia bukan orang sebarang, ya, orang alim besar. Sebab itu muridnya pun alim besar. Kerana Syekh Fakhrul Razi itu orang alim besar. Meninggal dunia 606 Hijrah, diberi title oleh masyarakat Islam seluruh dunia dengan apa? Dengan gelaran Mujaddid abad ke-7. Kita Mujaddid kampung pun tak boleh. Ini Mujaddid
Syekh Fahruddin Ar-Razi. Tuan-tuan baca kitab tafsirnya pun hebatnya. Kitab tafsirnya, Tafsir Al-Kabir, Fathul Ghaib. Jadi, cuba kita fahami makna. Bila sebut tarekat dalam kata-kata beliau itu, itulah zikir. Zikir dalam tarekat. Ya. Tapi tarekat ni bukan hanya zikir saja, asasnya zikir. Ya. Syariat itu seperti kapal. Syariat itu seperti kapal. Apa makna syariat? Itulah kita pelajaran kita tentang fiqh, pelajaran kita tentang tauhid. Ya. Itu syariat. Mesti ada ilmu. Kita ni belajar tarekat mesti ada ilmu fiqhnya, ada tauhidnya. Ya. Ada ilmu tasawufnya, itu syariat. Ya, mesti ada. Kita guna. Seperti kapal. Siapa yang mau sampai pada tadi hakikat, untuk dapat mutiara hakikat, mesti naik kapal hakikat. Naik kapal syariat. Mesti belajar ilmu fiqh, ilmu tauhid, ilmu tasawuf. Bukan zikir saja. Ya. Wat tariqatu kal bahri. Tarekat itu seperti lautan. Jadi kita belayarkan kapal syariah ini di lautan tarekat. Ya. Enjinnya apa dia? Allah, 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 Allah. Itu enjinnya lah. Yang menjana kita belayar di lautan tarekat tu tadi apa? Allah, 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 Allah. Untuk sampai ke mana? Hakikat. Hakikat itulah anta budallah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Hakikat itulah ihsan. Jadi zikir Allah, Allah, Allah itu sangat penting. Tak ada zikir Allah, Allah, tak ada tarekat, makna kita tak belayar. Kita ada kapal, tak belayar. Sembahyang ada, puasa ada, tapi tak belayar di lautan tarekat. Boleh sampai tak ke ihsan? Tentunya tak sampai. Hakikat itulah ihsan. Bila sampai pada hakikat, sampai ihsan, barulah dapat ad-durra, iaitu mutiara hakikat, maknanya ma'rifatullah, ilmu yakin, ilmu dalam hati. Allah pindahkan, tingkatkan ilmu pada akal ke dalam hati. Jangan anggap rendah ya, akal di sini, hati di sini. Tempatnya saja rendah, tapi hati itu lebih tinggi dari akal. Kemudian tuan-tuan, seorang ulama tasawuf yang meninggal dunia tahun 988 Hijrah, 988 Hijrah kalau tak salah saya, iaitu Syekh Zarruq. Syekh Zarruq ini ulama daripada Maghribi, tapi dia pindah di Libya, mati di Libya. Dia ada pusat dakwahnya di sana, pusat pengamalan tarekatnya, dia tarekat Saziliyah. Alhamdulillah tahun 93 saya dapat melawat. Ini apa? Pusat dakwah Syekh Zarruq ni, yang bernama Manara Syekh Zarruq. Saya sampai ke situ. Sebab apa? Pembukaan kongres tasawuf dan tarekat seluruh dunia yang dianjurkan oleh Muammar Gaddafi pada tahun 93 itu, pembukaannya di dekat dengan Manarah Syekh Zarruq. Saya dapat melawat lah. Itu sebab pusat rawatan saya namakan Manarah. Nama itu bukan sebarang nama. Nama Manarah itu bukan sebarang nama, tapi nama yang saya ambil daripada kalimah apa yang digunakan oleh Syekh Zarruq, dinamakan pusat dakwah dia Manarah Syekh Zarruq. Kalau sini mungkin surau lah, madrasah lah, atau apa-apalah. Syekh Zarruq ini apa kata?
Apa dia kata? As-syari'atu an ta'budahu. Al-ihsan an ta'budallah. Sama kan? Wat tariqatu an taqsudahu wa tahdurahu. Tarekat itu, di peringkat tarekat itu, anda qasad hanya Allah saja. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Sehingga Allah itu hadir. Maknanya Allah itu betul-betul tertanam dalam hati kita. Itu tarekat. At-tariq wa tariqatu an taqsudahu wa tahdurahu. Wal haqiqatu an tashhadahu. Bila sampai pada hakikat, anda musahadah. Roh anda musahadah terhadap Allah. Al-ihsan an ta'budallah ka'annaka tarahu. Itu musahadah lah. Nah, jadi kan jelas ya. Syariat kita beribadat kepada Allah. An ta'budallah. Ya. Wa tariqatu an taqsudahu. Kita Allah saya ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Allah. Wal haqiqatu, sampai kepada ihsan tu hakikat. Antasadahu. Bila sampai kepada hakikat sampai tingkat ihsan, roh kita dapat musyahadah terhadap Allah. Itulah anta budallah ka'annaka tarahu. Itulah musyahadah. Bila keluar daripada musyahadah, maka kita akan diletakkan oleh Allah dalam maqam baqa' billah. Semua ini tuan-tuan zikirnya pada Allah. Saya belum berjumpa lah setakat ini guru tarekat yang mengajar subhanallah, alhamdulillah, Allah akbar boleh sampai. Kalau ada saya nak belajar. Tuan-tuan mungkin jumpa, ada tak jumpa? Tak ada. Yang kita temui ialah Allah. Semua tarekat sebut Allah. Subhanallah, alhamdulillah, Allah akbar. Ni kita amalkan juga, bukan kita nafikan. Kita amalkan. Ya. Karena orang bertasbih itu banyak kelebihannya. Nabi Allah Yunus karena bertasbihlah dia selamat. Disebut dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Laula annahu kana minal musabbihin lalabisa fi batnihi ila yaumi yub'asun. Kalaulah Yunus alaihissalam itu tidak menjadi orang yang terus bertasbih, nescaya ia akan tinggal di perut ikan itu sampai hari kiamat. Tapi kerana disebut la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Dia selamat. Kita amalkan, bukan tak amal. Bukan kita anti. Kan saya ajarkan, ramai yang saya ajar. Kalau susah-susah sebut la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin satu malam, jangan tidur. Ada buat tak ni? Tak ada. Yang ada buat tu saya senyap. Ada hajat besar? Cubalah. Nak pilihan raya, kita jadi calon nak menang. Boleh Jadi semuanya itu ya, zikirnya ialah Allah. Cuba buat kajian. Betul tak kata saya? Semua tarekat zikir asasnya ialah Allah. Jarang tarekat yang tidak berzikir Allah. Kita kan sudah berjalan banyak negeri. Mesir kita sudah pergi, Uzbekistan kita sudah pergi, Kazakhstan kita sudah pergi, ya. Apa itu Iran kita sudah pergi, Turki kita sudah pergi, ya. Mana lagi Palestin kita sudah pergi, Syria kita sudah pergi, dah banyak negara kita pergi. Kita temui apa? Di negara-negara ini semua zikirnya apa? Allah.
tiba-tiba muncul, ya, orang kata, muncul seorang yang menegaskan zikir Allah ni tak disyariatkan, tak ada faedah. Untuk dia seorang boleh lah, ya. Untuk yang cakap itu betul, pasal dia tak terlibat dengan zikir Allah betul lah, tak ada faedah, dia tak pernah belajar, tak pernah beramal, betul tu. Tapi kalau dia belajar dengan kita, insya-Allah dia akan bertukar, ya. Dia akan bertukar, ya. Ada cikgu sejarah, dia ajar saya, dia buat lawak. Apa lawak dia? Apa ni? Raffle, Tuan Raffle. Tahu tak Raffle? Yang menemui Singapura tu, ya. Mula-mula dia datang Singapura, kata cikgu ni, saya dengar dia ngajar saya, Raffle ni dengan belacan dia tak mau, tutup hidung. Tapi bila lama-lama kat sini dia makan belacan, dia balik pun bawa belacan. Sampai kapal dia tenggelam tu kerana banyak bawa belacan. InsyaAllah orang yang anti zikir Allah ni, kerana dia tak tahu, macam Tuan Raffle, dia tak tahu belacan. Bila dia ketagih, dia bawa sebanyak-banyak. Saya fikir cukup lah. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.